Hello, what's up guys? Okay, kali ni aku nak tunjukkan cara-cara untuk dapatkan unlimited money di dalam game Cyberpunk. Okay, kawasannya dekat sini lah. Tengok kat map, dia berdekatan dengan Pershing Cert dekat Reaper Dock belah-belah sini. Okay, sebelum tu lagi, karakter korang dekat technical ability, korang perlu mechanic level 1 dan workshop kalau boleh 3 per 3 lah, level 3 terus. Sebab kita memerlukan dia punya passive iaitu disassembling, item grants. Kalau dah level 3, dia punya chance untuk dapatkan free component tu lagi tinggi. Okay, cara pertama, bila korang dah sampai ke sini, korang cari soda can. Mesin yang menjual soda can. Korang jangan memandai pula beli benda lain, beli soda can saja. Dekat tempat ni, soda can banyak. Kau tengok, bukan satu dua, banyak. Memang banyak. Okay, kalau nak aku buktikan, korang boleh tengok dekat sini duit aku, 19137. Sebelum aku beli soda can. Lepas tu, selepas aku beli soda can. So, aku beli soda can dulu. So, korang spam je. Spam je banyak kali. Soda can ni. Spam je banyak kali. Okay, kalau korang tengok ni. Okay, korang tengok dekat backpack. Contoh macam chromatic lime. Kalau dah ditunjuk Z hole disassemble item belah bawah kanan tu. Maksudnya, okay, korang boleh beli benda tu untuk disassemblekan dia. Beli barang yang boleh disassemble saja. Nanti kita tengok berapa untung yang kita dapat lepas kita dah assemble atau kita jual. Okay, ni selepas aku dah beli semua soda can. Okay, boleh tengok dekat aku punya inventory duit 14,000 baik. 14,000. Daripada 19,000 lebih tadi sampai 14,000. Okay. Lepas tu kita disassemblingkan semua yang kita beli tadi. Soda can je. Mana yang boleh disassembling tu kita disassembling. Okay, selepas aku dah disassembling. Okay lah, kau tengok kat sini. Common item component aku ada 2701 daripada kosong tadi. Okay, tu dengan benda hijau ni aku tak tahu bateri ke apa ni. Okay, benda dua ni kita akan jual. Korang cari drop point yang bentuk kotak ni kat sini untuk korang jual barang. Barang tadi tu lah, apa-apa barang boleh jual kat. Tapi kita nak jual. Ni masuklah dalam. Tapi kita nak jual komponen yang kita dah disassembling tadi tu. Okay, dah sampai dekat drop point, jom kita jual. Okay, mana nak jual tu? Okay, contoh macam ni, uncommon item component. Kita jual. Confirm. Okay, korang tengok. Jualnya hijau ni saja. Tadi duit daripada RM19,000 jadi RM24,000. Oh, banyak untung yang kita dapat. Okay, tu kita jual yang ni pula. Korang tengok kat sini, total RM13,000. Tapi dekat drop point dia tulis RM4,000 saja. RM4,800 macam tu. So dia tak boleh nak jual lah. Kita tak boleh dapat duit selebihnya. So cara untuk drop point ni ada balik duit dia, skip time 24 jam. Confirm. Okay, kita pergi balik. Tak ada drop point, ada RM20,000 balik. Confirm. RM37,000. RM37,000 bosku. Daripada duit RM19,000 atau kita beli soda can banyak-banyak tadi sampai RM14,000 lebih je duit tinggal. Lepas tu kita disassemble semua soda can, lepas tu kita jual semua yang kita dah disassemble tadi tu, dapat RM37,000. Kau tengok, untung banyak woi. Daripada sini saja kau dah boleh buat unlimited money lah. Sondang yo. Okay, kalau korang dah beli semua barang, lepas tu dia dah sold out, korang just macam tadi, skip time. Ataupun korang save game, lepas tu load game balik. Itu dah ada balik soda can. Settle. Okay, itu saja daripada aku. Spamming duit unlimited money. Kalau aku ada lagi cara-cara untuk unlimited money, aku akan post ke video. Tapi sebelum tu korang perlu buat cepat ni. Takut CD Projekt Red dia buat patch nanti lah. Tak dapat lah nak buat glitch bug ni yang cepat-cepat. So korang jangan lupa like, subscribe dan on notification untuk video-video Rosha yang akan datang dan seterusnya. Peace yo.